bersiap dengan kewajipan mereka berupa iman kepada Allah dan melaksanakan kewajipan serta menjauhi segala larangan. Nampak? Ha, disebabkan itu bila disebut, diserukan kepadanya untuk melaksanakan solat Jumaat, jangan lalai masih lagi dengan jual beli, masih lagi dengan pekerjaan. Ustaz, pekerjaan ni pun ibadah selalu disebut. Pekerjaan ni ibadah benar tidak ada orang nafikan tapi dalam melakukan ibadah ni pun ada prioritas mana yang utama diutamakan. Nampak? Kadang kala dia ada kelas pada hujung minggu, lepas tu ada walimah yang dia hadir walimah, kelas penting. Kata ustaz, kita dijemputkan Nabi suruh memenuhi undangan. Betul, Nabi juga mengajar kita untuk menuntut ilmu. Oh jadi mana satu ustaz yang lebih utama kena lihatlah. Kalau itulah satu-satu kelasnya yang kita hadir yang mengajarkan kita fardu ain yang mana kita tidak ada cara untuk mengetahui melainkan dengannya, pergi kelas, tak payah pergi majlis walimah. petah lagi majlis walimah ni orang yang jauh dekat apa sebagainya. Bahkan ingin saya kongsikan ada pelajar di sebuah institusi yang saya ajar, ada pelajar yang pada hari dia bernikah dia duduk ujian. Apa? Dia tak tahulah hari pernikahan tu akan ada ujian, tapi bila diletakkan tarikh, oh tarikh rupanya berada pada hari ujiannya. Dia datang berkata pada saya, "Ustaz, saya boleh tak saya lepas ambil ujian ni?" Lepas saya habis terus saya Saya bereda Nampak? Saya ada majlis lah Ustaz Bila dia sebut saya ada majlis ha, Dia tak sebut majlis siapa Nampak? Ha, Saya kata uh, Betul uh, Awak nak nak, nak bereda saja ha, uh, Kerana lebih elok awak boleh ulang sedikit Ambil masa periksa semula dan apa sebagainya Ustaz saya tak boleh lah Ustaz Pasal hari ini memang apa uh, Majlis saya jadi saya tengok majlis awak Maksudnya saya nikah Ustaz. Allahuakbar. Awak nikah. Kalau gitu begini tak apalah saya kata. Ha, awak boleh datang awal. Ha, lepas tu balik. Awak ha, jadi masa awak datang tu nanti pelajar tengah duduk tu pelajar lain yang akan akan masuk juga. Jadi memang tak bertembung pun. Apa? Ha, sekejap lagi isteri dia pula datang kata, "Ustaz, boleh tak saya minta tak, tak apa saya cakap suami awak apa? Bakal suami awak dah beritahukan saya Ha, maka awak dua-dua sama sama ruling ha, datang awal sikit duduk ha, lat nanti yang pelajar lain masuk awak dah boleh dah boleh ke keluar dia kata ha, baliklah ataupun kita boleh ambil hari lain ha, ustaz hari lain nanti sukar begitu begini okey sudah buat je seperti itu ha, jadi kita lihat bagaimana manusia sepatutnya meletakkan prioritas kepada apa yang diberikan kepentingan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi tak ada orang menafikan pekerjaan itu penting. Tetapi kadang kala dalam melaksanakan pekerjaan kita, kita gadaikan iman kita. Di akhirat nanti bila diberikan bersesuaian dengan keutamaan yang kita berikan terhadap akhirat kita Maka tidak ada yang boleh dipersalahkan Melainkan diri kita sendiri Jadi jaga ya Nampak? Jaga bab bab ni Bahkan Al-Imam Ibn Qayyim Rahimahullah mengatakan Semakin kuat sifat lalai dalam hati Semakin keraslah hatinya Jadi kita dah tahu Apa yang dimasukkan dengan dengan lalai tadi Nampak? Disebabkan itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 108. Ulaikal ladzina taba'a Allah. Nampak? Mereka itulah orang-orang yang kalbu yang hatinya ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim. Mereka itulah orang-orang yang kalbu hatinya, pendengarannya, Anglihatannya telah dikunci mati oleh Allah Subhanahu wa taala wa ulaika humul ghafilun dan mereka itulah orang-orang yang lalai. Nah, jadi itu akibat dia. Bila Allah dah kuncikan hati sebabkan apa? Kerana kelalaian. Kelalaian ni tak perlu pada nak tunggu tiga kali Jumaat baru dikira tak. Satu kali lalai pun tetap dinamakan lalai. Nampak? Jadi jangan ambil ringan Jangan ambil ringan. Kenapa saya sebut bab ni minta maaf. Minta maaf. Ini sebagai peringatan bagi diri saya. Pernah satu ketika ayah saya masuk hospital. Marhum ayah saya masuk masuk hospital. Saya tepak saya menguruskannya. Hari Jumaat hospital dekat dengan sini. Nampak? Dari kita masuk apa dan sebagainya. Lalu lihat masa lewat. Kebetulan masa tu kita tengah tunggu saya dengan anak saya, kita tengah uruskan. Anak saya pun saya bawa lah, walaupun dia kecil masa tu saya bawa juga. Sebab apa? Ini ialah satu benda yang kita tak tak sangka kan. Bukan kita rancang benda ni. Lalu isteri saya pun dalam perjalanan datang, lepas dia datang je terus kita berangkat. Isteri saya kata Jumaat dah lepas, tak sempat. Saya kata tak apa, saya nak cuba. Saya nak cuba. Jadi saya jalan terus. Bawa anak kita heret. Bawa dia. Dalam perjalanan kita bertemu. Saya lihat ada sebahagian masyarakat kita. Ini sebelum COVID. Ini semua sebelum COVID. Jadi tak ada sesi kedua. Tak ada istilah sesi. Sesi kedua. Semua satu sesi. Kita lihat ada yang masih lagi duduk. Bercerita. Minum dan apa sebagainya. kebetulan memang saya masuk saja memang tak sempat untuk solat jumaat. Jadi bagaimana yang lain yang di luar? Mungkin perkara ni kita tak pernah lihat dulu. Pasal apa? Bila jumaat kita dah memang kita kita pergilah solat jumaat. Tapi yang tidak hadir ni yang kita kebetulan dapat lihat pada situasi yang mungkin tak berapa tak berapa kita sukakan. Maka kita lihat sebahagian dalam masyarakat kita yang ambil ringan. Jadi bagaimana sikap kita? Bukan saya mengajak ni, oh kita cemuh tak. Bagaimana kita boleh memberikan pedoman, panduan dan nasihat sehingga mereka juga akan rasa, eh marilah dah Jumaat kita pergi. Dah Jumaat boleh kita kita pergi. Ha, jadi semua ni perlukan kepada kepada hikmah, kepada ilmu, agar jangan mengambil ringan tentang perkara-perkara yang diberikan atau diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Al Imam Al Alusi, rahimahullah mengatakan kerasnya hati adalah sumber keburukan. Okay, dan Kerasnya hati adalah daripada kepanjangan kelalaian kepada Allah. Jadi bila sebut tiga kali tu bukan hanya tiga kali tak. Sekali pun boleh kena. Tapi bila makin banyak dah sampai tiga kali, ini betul-betul memang di dikenakan azab yang azab yang lebih. Kadang-kadang kita tengok okey je ustaz, Saya tiga kali tak bagi bisnes saya lagi maju ustaz. Ha, pasal semua Jumaat, semua pergi semayang. Saya memang kerja juga masa tu. Orang tak jual, saya jual. Ustaz. Orang lagi beli. Makin kaya saya punya bisnes. Ya, tetapi dengan itu, awak lupakan tanggungjawab awak. Allah kuncikan hati awak. Awak lupa, makin tamakkan harta, makin gitu. Kena pula dah kumpul duit. Kena penyakit, lepas tu kena buat. Bukankah ini lebih parah? Dah dapat harta yang banyak Lepas tu isteri lupakan Isteri pula buat hal begitu begini dan sebagainya Anak degil kerana beri makan daripada makanan yang sumbernya tidak halal Bukankah ini semua satu balak daripada Allah? Ha, maka waspadalah tentang perkara-perkara tersebut Yang ketiga, kawan yang buruk Nampak? Sebab tu dalam surah Kahfi Ayat 28 Allah SWT berfirman Yang ertinya dan bersabarlah kamu bersama orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi dan senja hari dengan mengharapkan keretoannya. Dan janganlah kedua matamu berpaling daripada mereka mengharapkan perhiasan dunia. Dan janganlah kamu mengikuti orang yang hatinya telah kami lalai daripada mengingati kami. Serta menuruti hawa nafsunya dalam keadaannya itu melewati batas. Semoga Allah memelihara kita dan semoga Allah menjadikan hati-hati kita ini mereka yang sentiasa ذكر من برينة الله سبحانه وتعالى سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم العصر أن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا <applause> بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله Que <brr> <brr> <brr>